Stesen kereta api Mentakap. Dah lama tak menginjakkan kaki ke sini. Kalau dulu pantan cuti sekolah je. Selalu naik kereta api dari sini ke Padang Tengku, Kuala Lipis bagi menziarahi mak-mak saudara dan sepupu sepapat di sana. Baik, sambil-sambil tu kita cerita-cerita sikit. Stesen kereta api Mentakap ini pernah menjadi tumpuan perhubungan dan perhentian yang sangat penting pada satu ketika dulu. Pada masa itu, perhubungan jalan raya masih belum begitu sempurna untuk ke seluruh negara, sedangkan jajaran kereta api sudah ada. Berdasarkan sejarah, landasan kereta api Mentakap dipercayai dibina antara tahun 1907 ke 1917, iaitu dalam projek menghubungkan stesen Gemas dari pantai barat ke Kuala Lipis, iaitu ibu negeri Pahang pada ketika itu. Ia termasuk dalam sebahagian daripada perancangan penjajah Inggeris menghubungkan Pulau Singapura ke kota Bangkok melalui kereta api. Stesen kereta api Mentakap menjadi penting kerana menjadi pintu gerbang kepada Pahang Tengah, iaitu Temerloh, Maran, Bera, Bentong dan daerah-daerah lain. Pihak penjajah ketika itu lebih kepada pengangkutan hasil-hasil negeri untuk dipunggah ke Pelabuhan Kelang. Sedangkan rakyat menggunakan kereta api untuk urusan seharian seperti pekerjaan, perniagaan, kekeluargaan dan lawatan. Mengikut sejarah, pernah juga landasan ini rosak teruk dan perkhidmatan kereta api terhenti. Antaranya ketika Perang Dunia Kedua dan sekali lagi selepas Bah Besar 2014. Ada satu cerita menarik berkaitan stesen kereta api Mentakap ni, iaitu cerita kejayaan. Ada seorang peniaga kecil dari Kelantan, Haji Hussein namanya, pernah transit di stesen kereta api Mentakap ini untuk ke Pekansari Temerloh setiap hari Ahad sekitar 1960-an. Dagangannya ketika itu ialah beras siam yang dibawa dengan kereta api setiap minggu, dan setelah berpuluh tahun dia berjaya membeli hartanah di Temerloh, berkahwin dan mengembangkan empayar perniagaannya, dan sekarang disambung oleh anak-anaknya.